Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Terima kasih kerana masih lagi sudi untuk berkunjung ke channel Noah Story Mori. Pada yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan sharekan video ini kepada kawan-kawan lain supaya manfaat dan menjadi asbab kebaikan kepada kita semua, insya-Allah. Kali ini kita akan berceritakan tentang kisah Wahab bin Amr, yakni wali Allah yang digelar Bahlul. Pada zaman pemerintahan kerajaan Bani Abbasiyah, terdapat seorang ulama sufi yang bernama Syekh Junaid Al-Baghdadi yang tersohor dengan kealimannya. Selain menjadi rujukan ilmu tasawuf, beliau juga cukup dikenali sebagai seorang pedagang yang berjaya di Jazirah Arab. Suatu ketika, Syekh Junaid telah berangkat ke kota Baghdad bersama pengikutnya atas urusan perniagaan. Sebaik urusannya selesai, Syekh Junaid berjumpa muridnya dan bertanya tentang seorang lelaki. "Kenalkah kalian lelaki yang bernama Bahlul di kota ini?" tanya Syekh Junaid kepada anak muridnya. Mereka menjawab, "Ya, dia seorang yang gila. Apakah yang tuan perlukan daripadanya?" "Cari lelaki itu kerana ada sesuatu yang aku perlukan daripadanya," kata Syekh Junaid. Tanpa banyak berkata, anak-anak murid Syekh Junaid segera mencari lelaki yang bernama Bahlul itu di segenap pelosok kota Baghdad. Setelah puas menjejaki, akhirnya mereka menemui lelaki itu di dalam sebuah pondok di gurun yang agak terpencil. Keadaan Bahlul dilihat tidak terurus, pakaiannya compang-camping dan rambut kusut masai. Memang sah, itulah lelaki yang dicari mereka. Anak-anak murid Syekh Junaid segera kembali ke kota dan membawa guru mereka untuk bertemu dengan lelaki berkenaan. Ketika Syekh Junaid mendekati Bahlul, dia melihat Bahlul sedang gelisah sambil menjandarkan kepalanya ke dinding. Syekh Junaid kemudian memberi salam dan menyapanya. Bahlul menjawab dan bertanya semula, "Siapakah engkau?" "Aku adalah Junaid Al-Baghdadi," jawab ulama sufi itu. "Adakah engkau Abul Qasim, yakni nama sebenar kepada Syekh Junaid? Adakah engkau yang sering mengajak manusia ke arah jalan kebaikan dan mencintai akhirat?" tanya Bahlul. "Ya," jawab Syekh Junaid. "Adakah engkau tahu bagaimana cara makan?" tanya Bahlul sekali lagi. Lalu Syekh Junaid menjawab, "Aku mengucapkan bismillah, aku makan yang ada di hadapanku, aku menggigitnya sedikit, meletakkan di sisi kanan dalam mulutku dan perlahan mengunyahnya. Aku tidak menatap suapan berikutnya, aku mengingati Allah sambil makan. Apapun yang aku makan, aku ucapkan Alhamdulillah. Aku cuci tanganku sebelum dan selepas makan." Bahlul berdiri dan berkata, "Kau ingin menjadi guru yang dihormati di dunia, tetapi kau tidak tahu pun bagaimana cara makan." Sambil berkata demikian, Bahlul pun berlalu pergi. Salah seorang murid Syekh Junaid berkata, "Wahai tuan, dia adalah seorang yang gila." "Ya, dia adalah orang gila yang bijak dan cerdas. Dengarkan kebenaran daripadanya," jelas Syekh Junaid. Dia kemudian mendekati Bahlul sekali lagi. "Siapakah engkau?" tanya Bahlul. "Syekh Baghdadi yang tidak tahu bagaimana cara makan," jawab Syekh Junaid. "Engkau tidak tahu cara makan, tapi adakah engkau tahu bagaimana cara berbicara?" tanya Bahlul. "Ya," jawabnya. "Aku berbicara tidak kurang dan tidak lebih. Aku tidak terlalu banyak bicara. Aku berbicara supaya pendengar mudah memahami. Aku tidak berbicara terlalu banyak supaya orang ramai tidak mudah bosan. Aku mengajak manusia ke jalan Allah dan Rasul," kata Syekh Junaid. "Lupakanlah saja tentang makan, kerana kau juga tidak tahu bagaimana cara berbicara," kata Bahlul. Dia berdiri dan berlalu pergi. Anak murid Syekh Junaid berkata, "Wahai Tuan Guru, Anda melihat sendiri bahawa dia seorang yang gila. Apakah yang Tuan harapkan daripada orang yang gila sepertinya?"
Ada sesuatu yang aku perlukan darinya yang kalian tidak tahu, jawab Syed Junaid. Dia kemudian bangun dan berjalan mendekati Bahlul sekali lagi. Apa yang engkau mahukan dariku? Kau yang tidak tahu cara makan dan cara berbicara, adakah kau tahu bagaimana cara tidur? Tanya Bahlul sebaik Syed Junaid mendekatinya. Ya, aku tahu. Selepas solat Isyak, aku mengenakan pakaian tidur, aku berwuduk, berdoa dan... Jawab Syed Junaid. Dia kemudian menerangkan adab-adab tidur sebagaimana lazim yang dianjurkan oleh para ulama. Sudah, kau juga tidak tahu bagaimana cara tidur, kata Bahlul dengan tegas. Dia bingkas bangun dan cuba berlalu pergi, namun kali ini Syed Junaid menahannya. Wahai Bahlul, aku tidak tahu, kerana Allah, ajarilah aku, pinta Syed Junaid kepada lelaki gila itu. Sebelum ini kau mengatakan bahawa engkau tahu, maka aku menghindarimu. Sekarang, setelah kau mengakui dirimu tidak tahu, maka aku akan mengajarmu bagaimana cara makan, berbicara dan tidur. Ketahuilah bahawa kebenaran yang ada di sebalik makan adalah makanan yang halal. Jika engkau makan makanan yang haram dengan 1000 adab sekalipun, ia tidak bermanfaat, melainkan menyebabkan hatimu menjadi hitam. Hati harus bersih sebelum berbicara dan percakapanmu hendaklah menyenangkan Yang Maha Pencipta. Sekiranya bicaramu hanya untuk urusan duniawi dan sesuatu yang sia-sia, maka ia akan mendatangkan malapetaka. Selain itu, diam adalah lebih baik daripada berkata-kata. Dan kebenaran di sebalik tidur adalah hatimu perlu bebas daripada sifat permusuhan dan kebencian. Hatimu tidak boleh tamak akan dunia dan kekayaan di dalamnya. Maka ingatlah Allah ketika kamu ingin tidur, kata Bahlul kepada Syed Junaid. Kata-kata itu membuatkan Syed Junaid tersenyum. Itulah yang dia perlukan daripada lelaki itu. Syed Junaid kemudian mengulurkan salam dan mencium tangan Bahlul, lantas berdoa untuk kesejahteraannya. Masya Allah. Siapakah sebenarnya lelaki gila bernama Bahlul itu? Bahlul atau nama sebenarnya Wahab bin Amr dilahirkan di Kufah, Iraq. Beliau merupakan sepupu kepada Khalifah Harun al-Rashid. Ketika hayatnya, Bahlul dikenali sebagai seorang ilmuwan Islam dan pernah menjawat jawatan sebagai seorang hakim kerajaan Bani Abbasiyah. Namun, Bahlul telah meninggalkan kekayaan dan kemewahan hidupnya untuk hidup dengan gaya selekeh dan sederhana. Disebabkan itu dia diberikan julukan Bahlul oleh penduduk tempatan. Bahlul sebenarnya tidak gila, tetapi dia berperwatakan begitu bagi menyembunyikan kebijaksanaan yang dimiliki daripada diketahui oleh orang lain. Sekarang anda sudah tahu siapakah sebenarnya Bahlul. Ingat, Bahlul itu bukanlah bodoh, tetapi seorang yang bijaksana. Di sinilah kisah asal-usul perkataan Bahlul yang selama ini orang menyangka ia bermaksud adalah bodoh. Wallahu alam. Semoga bermanfaat diketahui dan diambil iktibar daripada kisah ini.